Bab 4, Wanita. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhan kamu yang telah menjadikan kamu bermula dari diri yang satu Adam dan yang menjadikan daripada Adam itu pasangannya isterinya Hawa dan juga yang membiakkan dari keduanya zuriat keturunan lelaki dan perempuan yang ramai dan bertakwalah kepada Allah yang kamu selalu meminta dengan menyebut-yebut namanya, serta peliharalah hubungan silaturahim kaum kerabat kerana sesungguhnya Allah sentiasa memerhati, mengawas kamu. Dan berikanlah kepada anak-anak yatim yang telah balik itu harta mereka dan janganlah kamu tukar gantikan yang baik dengan yang buruk dan janganlah kamu makan harta mereka dengan menghimpunkannya dengan harta kamu kerana sesungguhnya yang demikian itu adalah dosa yang besar. Dan jika kamu takut tidak berlaku adil terhadap perempuan-perempuan yatim apabila kamu berkahwin dengan mereka, maka berkahwinlah dengan sesiapa yang kamu berkenan dari perempuan-perempuan lain, 2, 3 atau 4. Kemudian jika kamu bimbang tidak akan berlaku adil di antara isteri-isteri kamu, maka berkahwinlah dengan seorang sahaja atau pakailah hamba-hamba perempuan yang kamu miliki. Yang demikian itu adalah lebih dekat untuk mencegah, supaya kamu tidak melakukan kezaliman. Dan berikanlah kepada perempuan-perempuan itu mas kahwin mereka sebagai pemberian yang wajib. Kemudian jika mereka dengan suka hatinya memberikan kepada kamu sebahagian dari mas kahwinnya maka makanlah gunakanlah pemberian yang halal itu sebagai nikmat yang lazat, lagi baik kesudahannya. Dan janganlah kamu berikan, serahkan kepada orang-orang yang belum sempurna akalnya akan harta, mereka yang ada dalam jagaan kamu, harta, yang Allah telah menjadikannya untuk kamu semua sebagai asas pembangunan kehidupan kamu dan berilah mereka belanja dan pakaian dari pendapatan hartanya, yang kamu niagakan, dan juga berkatalah kepada mereka dengan kata-kata yang baik. Dan ujilah anak-anak yatim itu, sebelum balik, sehingga mereka cukup umur, dewasa. Kemudian jika kamu nampak dari keadaan mereka, tanda-tanda yang menunjukkan bahawa mereka telah cerdik dan berkebolehan menjaga hartanya, maka serahkanlah kepada mereka hartanya dan janganlah kamu makan harta anak-anak yatim itu secara yang melampaui batas dan secara terburu-buru, merebut peluang, sebelum mereka dewasa dan sesiapa, di antara penjaga harta anak-anak yatim itu, yang kaya maka hendaklah dia menahan diri, dari memakannya, dan sesiapa yang miskin maka bolehlah dia memakannya dengan cara yang sepatutnya. Kemudian apabila kamu menyerahkan kepada mereka hartanya, maka hendaklah kamu adakan saksi-saksi yang menyaksikan penerimaan mereka dan cukuplah Allah sebagai pengawas akan segala yang kamu lakukan. Orang-orang lelaki ada bahagian pusaka dari peninggalan ibu bapa dan kerabat, dan orang-orang perempuan pula ada bahagian pusaka dari peninggalan ibu bapa dan kerabat, samada sedikit atau banyak dari harta yang ditinggalkan itu, iaitu bahagian yang telah diwajibkan, dan ditentukan oleh Allah. Dan apabila kerabat yang tidak berhak mendapat pusaka, dan anak-anak yatim serta orang-orang miskin hadir ketika pembahagian harta pusaka itu, maka berikanlah kepada mereka sedikit daripadanya dan berkatalah kepada mereka dengan kata-kata yang baik. Dan hendaklah takut kepada Allah daripada melakukan aniaya kepada anak-anak yatim oleh orang-orang yang menjadi penjaganya, yang jika ditakdirkan mereka pula meninggalkan anak-anak yang daif, yatim, di belakang mereka, tentulah mereka akan merasa bimbang terhadap masa depan dan keselamatan anak-anak mereka. Oleh itu hendaklah mereka bertakwa kepada Allah dan hendaklah mereka mengatakan perkataan yang betul, menepati kebenaran. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak-anak yatim secara zalim, sebenarnya mereka itu hanyalah menelan api ke dalam perut mereka dan mereka pula akan masuk ke dalam api neraka yang menyala-nyala.
Allah perintahkan kamu mengenai pembahagian harta pusaka untuk anak-anak kamu, iaitu bahagian seorang anak lelaki menyamai bahagian dua orang anak perempuan. Tetapi jika anak-anak perempuan itu lebih dari dua, maka bahagian mereka ialah 2/3 dari harta yang ditinggalkan oleh si mati, dan jika anak perempuan itu seorang sahaja, maka bahagiannya ialah 1/2, separuh harta itu, dan bagi ibu bapa si mati, tiap-tiap seorang dari keduanya, 1/6 dari harta yang ditinggalkan oleh si mati, jika si mati itu mempunyai anak. Tetapi jika si mati tidak mempunyai anak, sedang yang mewarisinya hanyalah kedua ibu bapanya, maka bahagian ibunya ialah 1/3. Kalau pula si mati itu mempunyai beberapa orang saudara adik-beradik, maka bahagian ibunya ialah 1/6. Pembahagian itu ialah sesudah diselesaikan wasiat yang telah diwasiatkan oleh si mati dan sesudah dibayarkan hutangnya. Ibu bapa kamu dan anak-anak kamu, kamu tidak mengetahui siapa di antaranya yang lebih dekat serta banyak manfaatnya kepada kamu. Pembahagian harta pusaka dan penentuan bahagian masing-masing seperti yang diterangkan itu ialah ketetapan dari Allah. Sesungguhnya Allah adalah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Dan bagi kamu 1/2 dari harta yang ditinggalkan oleh isteri-isteri kamu jika mereka tidak mempunyai anak. Tetapi jika mereka mempunyai anak, maka kamu beroleh 1/4 dari harta yang mereka tinggalkan, sesudah ditunaikan wasiat yang mereka wasiatkan dan sesudah dibayarkan hutangnya, dan bagi mereka isteri-isteri pula 1/4 dari harta yang kamu tinggalkan, jika kamu tidak mempunyai anak. Tetapi kalau kamu mempunyai anak, maka bahagian mereka isteri-isteri kamu ialah 1/8 dari harta yang kamu tinggalkan, sesudah ditunaikan wasiat yang kamu wasiatkan dan sesudah dibayarkan hutang kamu. Dan jika si mati yang diwarisi itu, lelaki atau perempuan, yang tidak meninggalkan anak atau bapa, dan ada meninggalkan seorang saudara lelaki, seibu, atau saudara perempuan, seibu, maka bagi tiap-tiap seorang dari keduanya ialah 1/6. Kalau pula mereka, saudara-saudara yang seibu itu, lebih dari seorang, maka mereka bersekutu pada 1/3, dengan mendapat sama banyak lelaki dengan perempuan, sesudah ditunaikan wasiat yang diwasiatkan oleh si mati dan sesudah dibayarkan hutangnya. Wasiat-wasiat yang tersebut hendaknya tidak mendatangkan mudarat kepada waris-waris. Tiap-tiap satu hukum itu, ialah ketetapan dari Allah, dan ingatlah, Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Penyabar. Segala hukum yang tersebut adalah batas-batas syariat Allah, dan sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul-Nya, akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga yang mengalir dari bawahnya beberapa sungai, mereka kekal di dalamnya, dan itulah kejayaan yang amat besar. Dan sesiapa yang derhaka kepada Allah dan Rasul-Nya dan melampaui batas-batas syariatnya, akan dimasukkan oleh Allah ke dalam api neraka, kekallah dia di dalamnya dan baginya azab seksa yang amat menghina. Dan sesiapa yang melakukan perbuatan keji, zina, di antara perempuan-perempuan kamu, maka carilah 4 orang lelaki di antara kamu yang menjadi saksi terhadap perbuatan mereka. Kemudian kalau keterangan-keterangan saksi itu mengesahkan perbuatan tersebut, maka kurunglah mereka perempuan yang berzina itu, dalam rumah hingga mereka sampai ajal matinya atau hingga Allah mengadakan untuk mereka jalan keluar dari hukuman itu. Dan mana-mana, 2 orang di antara kamu yang melakukan perbuatan yang keji itu, setelah sabit kesalahannya, maka hendaklah kamu menyakiti keduanya. Kemudian jika mereka bertaubat dan memperbaiki keadaan diri mereka yang buruk itu, maka biarkanlah mereka, kerana sesungguhnya Allah adalah sentiasa menerima taubat, lagi Maha Luas rahmatnya.
Sesungguhnya penerimaan taubat itu disanggup oleh Allah hanya bagi orang-orang yang melakukan kejahatan disebabkan sifat kejahilan kemudian mereka segera bertaubat, maka, dengan adanya dua sebab itu, mereka diterima Allah taubatnya, dan ingatlah, Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Dan tidak ada gunanya taubat itu kepada orang-orang yang selalu melakukan kejahatan, hingga apabila salah seorang dari mereka hampir mati, berkatalah ia, sesungguhnya aku bertaubat sekarang ini, sedang taubatnya itu sudah terlambat, dan demikian juga halnya orang-orang yang mati sedang mereka tetap kafir. Orang-orang yang demikian, kami telah sediakan bagi mereka azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Wahai orang-orang yang beriman, tidak halal bagi kamu mewarisi perempuan-perempuan dengan jalan paksaan dan janganlah kamu menyakiti mereka, dengan menahan dan menyusahkan mereka kerana kamu hendak mengambil balik sebahagian dari apa yang kamu telah berikan kepadanya, kecuali apabila mereka melakukan perbuatan keji yang nyata dan bergaullah kamu dengan mereka isteri-isteri kamu itu, dengan cara yang baik. Kemudian jika kamu merasai benci kepada mereka disebabkan tingkah lakunya, janganlah kamu terburu-buru menceraikannya, kerana boleh jadi kamu bencikan sesuatu, sedang Allah hendak menjadikan pada apa yang kamu benci itu kebaikan yang banyak untuk kamu. Dan jika kamu hendak mengambil isteri baru, menggantikan isteri lama yang kamu ceraikan, sedang kamu telah pun memberikan kepada seseorang di antaranya isteri yang diceraikan itu, harta yang banyak, maka janganlah kamu mengambil sedikit pun dari harta itu. Patutkah kamu mengambilnya dengan cara yang tidak benar dan yang menyebabkan dosa yang nyata? Dan bagaimana kamu tergamak mengambil balik pemberian itu padahal kasih mesra kamu telah terjalin antara satu dengan yang lain dan mereka pula, isteri-isteri kamu itu, telah pun mengambil perjanjian yang kuat daripada kamu. Dan janganlah kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang telah diperisterikan oleh bapa kamu kecuali apa yang telah berlaku pada masa yang lalu. Sesungguhnya perbuatan itu adalah satu perkara yang keji dan dibenci oleh Allah, serta menjadi seburuk-buruk jalan yang dilalui dalam perkahwinan. Diharamkan kepada kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang berikut, ibu-ibu kamu dan anak-anak kamu dan saudara-saudara kamu dan saudara-saudara bapa kamu dan saudara-saudara ibu kamu dan anak-anak saudara kamu yang lelaki, dan anak-anak saudara kamu yang perempuan dan ibu-ibu kamu yang telah menyusukan kamu dan saudara-saudara susuan kamu dan ibu-ibu isteri kamu dan anak-anak tiri yang dalam pemeliharaan kamu dari isteri-isteri yang kamu telah campuri, tetapi kalau kamu belum campuri mereka isteri kamu itu, dan kamu telah pun menceraikan mereka, maka tiadalah salah kamu berkahwin dengannya, dan haram juga kamu berkahwin dengan bekas isteri anak-anak kamu sendiri yang berasal dari benih kamu dan diharamkan kamu menghimpunkan dua beradik sekali untuk menjadi isteri-isteri kamu, kecuali yang telah berlaku pada masa yang lalu. Sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dan diharamkan juga kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan isteri orang, kecuali hamba sahaya yang kamu miliki. Haramnya segala yang tersebut itu, ialah suatu ketetapan hukum Allah, yang diwajibkan atas kamu dan sebaliknya, dihalalkan bagi kamu perempuan-perempuan yang lain daripada yang tersebut itu, untuk kamu mencari isteri, dengan harta kamu secara bernikah, bukan secara berzina. Kemudian mana-mana perempuan yang kamu nikmati percampuran dengannya, setelah dia menjadi isteri kamu, maka berikanlah kepada mereka mas kahwinnya, dengan sempurna, sebagai suatu ketetapan, yang diwajibkan oleh Allah, dan tiadalah kamu berdosa mengenai sesuatu persetujuan yang telah dicapai bersama oleh kamu, suami isteri, sesudah ditetapkan mas kahwin itu, tentang cara dan kadar pembayarannya. Sesungguhnya Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana.
Dan sesiapa di antara kamu yang tidak mempunyai kemampuan yang cukup untuk berkahwin dengan perempuan-perempuan yang baik-baik, yang merdeka, yang terpelihara kehormatannya, lagi beriman, maka bolehlah kamu berkahwin dengan hamba-hamba perempuan yang beriman yang kamu miliki dan Allah lebih mengetahui akan iman kamu. Kamu masing-masing, suami yang merdeka dan isteri dari hamba abdi itu, adalah berasal sama, dari Adam dan seagama pula. Oleh itu berkahwinlah dengan mereka dengan izin walinya serta berikanlah mas kahwinnya menurut yang patut. Mereka, hamba-hamba perempuan yang akan dijadikan isteri, hendaklah, yang sopan bukan perempuan-perempuan lacur dan bukan pula yang mengambil lelaki sebagai teman simpanan. Kemudian setelah mereka, hamba-hamba perempuan itu, berkahwin, lalu mereka melakukan perbuatan keji, zina, maka mereka dikenakan separuh dari hukuman, seksa yang ditetapkan ke atas perempuan-perempuan yang merdeka. Hukum perkahwinan, yang demikian, yang membolehkan seseorang berkahwin dengan hamba-hamba perempuan itu ialah bagi orang-orang yang bimbang melakukan zina di antara kamu dan sabarnya kamu, tidak berkahwin dengan hamba-hamba perempuan itu adalah lebih baik bagi kamu dan ingatlah, Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Allah menghendaki, dengan apa yang telah diharamkan dan dihalalkan dari kaum perempuan itu, ialah untuk menerangkan syariatnya, dan untuk menunjukkan kepada kamu jalan-jalan aturan orang-orang yang dahulu daripada kamu, nabi-nabi dan orang-orang yang soleh, supaya kamu mengikutinya, dan juga untuk menerima taubat kamu dan ingatlah, Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Dan Allah hendak membersihkan kamu dari dosa dengan menerima taubat kamu, sedang orang-orang yang fasik, yang menurut keinginan hawa nafsu, yang diharamkan oleh Allah itu, hendak mendorong kamu supaya kamu menyeleweng dari kebenaran, dengan penyelewengan yang besar bahayanya. Allah sentiasa hendak meringankan beban hukumnya daripada kamu, kerana manusia itu dijadikan berkeadaan lemah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan, gunakan, harta-harta kamu sesama kamu dengan jalan yang salah, tipu, judi dan sebagainya, kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan secara suka-sama suka di antara kamu, dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri. Sesungguhnya Allah sentiasa mengasihani kamu. Dan sesiapa berbuat demikian dengan menceroboh dan aniaya, maka kami akan masukkan dia ke dalam api neraka dan balasan yang sedemikian itu adalah mudah bagi Allah, tidak ada sesiapa pun yang dapat menghalangnya. Jika kamu menjauhkan dosa-dosa besar yang dilarang kamu melakukannya, kami akan ampunkan kesalahan-kesalahan, dosa kecil, kamu dan kami akan masukkan kamu ke tempat yang mulia, syurga. Dan janganlah kamu terlalu mengharapkan, ingin mendapat, limpah kurnia yang Allah telah berikan kepada sebahagian dari kamu, untuk menjadikan mereka, melebihi sebahagian yang lain, tentang harta benda, ilmu pengetahuan atau pangkat kebesaran. Kerana telah tetap, orang-orang lelaki ada bahagian dari apa yang mereka usahakan, dan orang-orang perempuan pula ada bahagian dari apa yang mereka usahakan, maka berusahalah kamu, dan pohonkanlah kepada Allah akan limpah kurnianya. Sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Dan bagi tiap-tiap lelaki dan perempuan yang telah mati, kami telah tetapkan orang-orang yang berhak mewarisi peninggalannya, iaitu ibu bapa dan kerabat yang dekat dan mana-mana orang yang kamu telah membuat ikatan setia dengan mereka, untuk bantu-membantu dalam masa kecemasan dan kesusahan, maka berikanlah kepada mereka bahagiannya. Sesungguhnya Allah sentiasa menyaksikan tiap-tiap sesuatu. Kaum lelaki itu adalah pemimpin dan pengawal yang bertanggungjawab terhadap kaum perempuan, oleh kerana Allah telah melebihkan orang-orang lelaki, dengan beberapa keistimewaan, atas orang-orang perempuan dan juga kerana orang-orang lelaki telah membelanjakan, memberi nafkah, sebahagian dari harta mereka.
Maka perempuan-perempuan yang soleh itu ialah yang taat kepada Allah dan suaminya, dan yang memelihara kehormatan dirinya dan apa jua yang wajib dipelihara ketika suami tidak hadir bersama, dengan pemeliharaan Allah dan pertolongannya, dan perempuan-perempuan yang kamu bimbang melakukan perbuatan derhaka, nusyus, hendaklah kamu menasihati mereka, dan jika mereka berdegil, pulaukanlah mereka di tempat tidur, dan kalau juga mereka masih degil, pukullah mereka, dengan pukulan ringan yang bertujuan mengajarnya. Kemudian jika mereka taat kepada kamu, maka janganlah kamu mencari-cari jalan untuk menyusahkan mereka. Sesungguhnya Allah Maha Tinggi, lagi Maha Besar. Dan jika kamu bimbangkan perpecahan di antara mereka berdua, suami isteri, maka lantiklah orang tengah untuk mendamaikan mereka, iaitu seorang dari keluarga lelaki dan seorang dari keluarga perempuan. Jika kedua-dua orang tengah itu, dengan ikhlas bertujuan hendak mendamaikan, nescaya Allah akan menjadikan kedua suami isteri itu berpekat baik. Sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui, lagi amat mendalam pengetahuannya. Dan hendaklah kamu beribadat kepada Allah dan janganlah kamu sekutukan Dia dengan sesuatu apa jua, dan hendaklah kamu berbuat baik kepada kedua ibu bapa dan kaum kerabat dan anak-anak yatim dan orang-orang miskin dan jiran tetangga yang dekat dan jiran tetangga yang jauh dan rakan sejawat dan orang musafir yang terlantar dan juga hamba yang kamu miliki. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang sombong, takbur dan membangga-banggakan diri, iaitu orang-orang yang bakhil dan menyuruh manusia supaya bakhil serta menyembunyikan apa-apa jua yang Allah berikan kepada mereka dari limpah kurnia-Nya, dan sebenarnya kami telah sediakan bagi orang-orang kafir itu azab seksa yang amat menghina. Dan juga orang-orang yang membelanjakan hartanya dengan menunjuk-nunjuk kepada manusia, riak, dan mereka tidak pula beriman kepada Allah dan tidak juga beriman kepada hari akhirat, dan sesiapa yang mengambil syaitan itu menjadi kawannya, maka seburuk-buruk kawan ialah syaitan. Dan apakah kerugian yang akan menimpa mereka jika mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat, serta mereka mendermakan sebahagian dari apa yang telah dikurniakan Allah kepada mereka. Dan ingatlah, Allah sentiasa mengetahui akan keadaan mereka. Sesungguhnya Allah tidak sekali-kali menganiaya seseorang sekalipun seberat zarah debu, dan kalaulah amal yang seberat zarah itu amal kebajikan, nescaya akan menggandakannya dan akan memberi dari sisinya pahala yang amat besar. Maka bagaimanakah keadaan orang-orang kafir pada hari akhirat kelak, apabila kami datangkan dari tiap-tiap umat seorang saksi, iaitu Rasul mereka sendiri menjadi saksi terhadap perbuatan mereka, dan kami juga datangkan engkau, wahai Muhammad peace be upon him, sebagai saksi terhadap umatmu ini. Pada hari itu orang-orang yang kafir dan menderhaka kepada Rasulullah, suka jika mereka disamaratakan dengan tanah, ditelan bumi, dan ketika itu, mereka tidak dapat menyembunyikan sepatah kata pun dari pengetahuan Allah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu hampiri sembahyang, mengerjakannya, sedang kamu dalam keadaan mabuk, hingga kamu sedar dan mengetahui akan apa yang kamu katakan, dan janganlah pula hampiri masjid, sedang kamu dalam keadaan junub berhadas besar, kecuali kamu hendak melintas sahaja hingga kamu mandi bersuci, dan jika kamu sakit atau sedang dalam musafir atau salah seorang di antara kamu datang dari tempat buang air atau kamu bersentuh dengan perempuan, kemudian kamu tidak mendapat air untuk mandi atau berwuduk, maka hendaklah kamu bertayamum dengan tanah, debu, yang suci, iaitu sapukanlah ke muka kamu dan kedua tangan kamu. Sesungguhnya Allah Maha Pemaaf, lagi Maha Pengampun.
Tidakkah engkau memerhatikan, wahai Muhammad peace be upon him, orang-orang yang telah diberikan sebahagian dari kitab, mereka memilih kesesatan, dengan meninggalkan petunjuk Tuhan, dan mereka pula berkehendak supaya kamu juga sesat jalan. Dan Allah lebih mengetahui berkenaan dengan musuh-musuh kamu, oleh itu awasilah angkara musuh kamu itu, dan cukuplah Allah sebagai pengawal yang melindungi, dan cukuplah Allah sebagai penolong, yang menyelamatkan kamu dari angkara mereka. Di antara orang-orang Yahudi ada yang mengubah, atau menukar ganti, kalamullah isi kitab Taurat, dari tempat dan maksudnya yang sebenar dan berkata, kepada Nabi Muhammad peace be upon him. Kami dengar, sedang mereka berkata dalam hati, kami tidak akan menurut. Mereka juga berkata, tolonglah dengar, Tuhan tidak diperdengarkan sesuatu yang buruk, serta, mereka mengatakan, ra'ina, tujuan kata-kata mereka yang tersebut, hanya memutar-belitkan perkataan mereka dan mencela agama Islam dan kalaulah mereka berkata, kami dengar dan kami taat dan dengarlah serta berilah perhatian kepada kami, tentulah yang demikian itu lebih baik bagi mereka dan lebih betul. Akan tetapi Allah melaknat mereka dengan sebab kekufuran mereka. Oleh itu, mereka tidak beriman kecuali sedikit sahaja, di antara mereka. Wahai orang-orang yang telah diberikan kitab, berimanlah kamu dengan apa yang telah kami turunkan, Al-Quran, yang mengesahkan kitab-kitab yang ada pada kamu, sebelum kami menyeksa dengan menghapuskan bentuk muka kamu, sehingga berubah menjadi rata, tidak bermulut, berhidung dan bermata, lalu kami menjadikannya sama seperti rupa sebelah belakangnya atau kami melaknatkan mereka sebagaimana kami telah melaknatkan orang-orang, dari kaum mereka iaitu Yahudi, yang melanggar larangan bekerja pada hari Sabtu dan ingatlah perintah Allah itu tetap berlaku. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik mempersekutukannya dengan sesuatu apa jua, dan akan mengampunkan dosa yang lain dari itu bagi sesiapa yang dikehendakinya, menurut aturan syariatnya, dan sesiapa yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain, maka sesungguhnya dia telah melakukan dosa yang besar. Tidakkah engkau perhatikan, dan merasa pelik wahai Muhammad peace be upon him, kepada orang-orang yang membersihkan, memuji, diri sendiri. Padahal perkara itu bukan hak manusia, bahkan Allah jualah yang berhak membersihkan, memuji, sesiapa yang dikehendakinya, menurut aturan syariatnya, dan mereka pula tidak akan dianiaya, atau dikurangkan balasan mereka, sedikit pun. Lihatlah, wahai Muhammad peace be upon him, betapa beraninya mereka mengada-adakan perkara-perkara dusta terhadap Allah. Dan cukuplah perbuatan itu menjadi dosa yang terang nyata. Tidakkah engkau perhatikan, dan merasa pelik wahai Muhammad peace be upon him, kepada orang-orang yang telah diberikan sebahagian dari kitab Taurat? Mereka percaya kepada benda-benda yang disembah yang lain dari Allah dan kepada tagut dan mereka pula berkata kepada orang-orang kafir, kaum musyrik di Mekah, bahawa mereka kaum musyrik itu, lebih betul jalan agamanya daripada orang-orang yang beriman, kepada Nabi Muhammad peace be upon him SAW. Kaum Yahudi yang demikian sikapnya, mereka itulah orang-orang yang dilaknat oleh Allah dan sesiapa yang dilaknat oleh Allah, maka engkau tidak sekali-kali akan mendapati sesiapa pun yang boleh menolongnya. Patutkah ada bagi mereka kaum Yahudi itu, sesuatu bahagian dari kekuasaan memerintah? Tidak, bahkan kalau ada, maka sudah tentu mereka tidak akan memberikan sedikit pun kebaikan kepada manusia. Atau patutkah mereka dengki kepada manusia, Nabi Muhammad peace be upon him dan umatnya, disebabkan nikmat pangkat Nabi dan agama Islam yang telah diberikan oleh Allah kepada mereka dari limpah kurnianya? Kerana sesungguhnya kami telah pun memberi kepada keluarga Ibrahim kitab, agama, dan hikmat pangkat Nabi, dan kami telah memberi kepada mereka kerajaan yang besar.
Maka di antara mereka kaum Yahudi yang dengki itu, ada yang beriman kepada apa yang telah dikurniakan oleh Allah kepada keluarga Nabi Ibrahim itu, dan ada pula di antara mereka yang berpaling daripadanya, tidak beriman, dan cukuplah dengan neraka Jahanam yang sentiasa menyala-nyala itu, menjadi tempat seksa mereka. Sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar kepada ayat-ayat keterangan kami akan membakar mereka dalam api neraka. Tiap-tiap kali kulit mereka masak hangus, kami gantikan untuk mereka kulit yang lain supaya mereka dapat merasa azab sengsara itu, dan ingatlah, sesungguhnya Allah adalah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Dan orang-orang yang beriman serta beramal soleh, kami akan masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Mereka beroleh dalam syurga itu pasangan-pasangan isteri-isteri yang suci bersih, serta kami masukkan mereka ke tempat yang teduh yang sentiasa dinaungi. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahlinya, yang berhak menerimanya, dan apabila kamu menjalankan hukum di antara manusia, Allah menyuruh kamu menghukum dengan adil. Sesungguhnya Allah dengan suruhannya, itu memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepada kamu. Sesungguhnya Allah sentiasa mendengar, lagi sentiasa melihat. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, orang-orang yang berkuasa, dari kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, berselisihan, dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitab Allah, Al-Quran, dan Sunnah, Rasulnya jika kamu benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu, dan lebih elok pula kesudahannya. Tidakkah engkau hairan melihat, wahai Muhammad peace be upon him, orang-orang munafik yang mendakwa bahawa mereka telah beriman kepada Al-Quran yang telah diturunkan kepadamu dan kepada kitab-kitab yang telah diturunkan dahulu daripadamu. Mereka suka hendak berhakim kepada tagut, padahal mereka telah diperintahkan supaya kufur ingkar kepada tagut itu, dan syaitan pula sentiasa hendak menyesatkan mereka dengan kesesatan yang amat jauh. Dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah berhakim kepada hukum Al-Quran yang telah diturunkan oleh Allah dan kepada hukum Rasulullah, nescaya engkau melihat orang-orang munafik itu berpaling serta menghalang manusia, dengan bersungguh-sungguh daripada menghampirimu. Maka bagaimana halnya apabila mereka ditimpa sesuatu kemalangan disebabkan kesalahan yang telah dibuat oleh tangan mereka sendiri, kemudian mereka datang kepadamu sambil bersumpah, demi Allah, kami tidak sekali-kali menghendaki melainkan kebaikan dan perdamaian, bagi kedua pihak yang berbalah. Mereka itulah orang-orang yang diketahui oleh Allah akan apa yang ada dalam hati mereka, oleh itu berpalinglah engkau daripada mereka dan nasihatilah mereka, serta katakanlah kepada mereka kata-kata yang boleh memberi kesan pada hati mereka. Dan kami tidak mengutus seseorang rasul pun melainkan supaya dia ditaati dengan izin Allah, dan kalaulah mereka ketika menganiaya diri mereka sendiri datang kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, lalu memohon ampun kepada Allah dan Rasulullah juga memohon ampun untuk mereka, tentulah mereka mendapati Allah Maha Penerima Taubat, lagi Maha Mengasihani. Maka demi Tuhanmu, wahai Muhammad peace be upon him, mereka tidak disifatkan beriman sehingga mereka menjadikan engkau hakim dalam mana-mana perselisihan yang timbul di antara mereka, kemudian mereka pula tidak merasa di hati mereka sesuatu keberatan dari apa yang telah engkau hukumkan dan mereka menerima keputusan itu dengan sepenuhnya.
Dan sesungguhnya kalau kami wajibkan kepada mereka, dengan perintah, bunuhlah diri kamu sendiri atau keluarlah dari tempat kediaman kamu, nescaya mereka tidak akan melakukannya, kecuali sedikit di antara mereka dan sesungguhnya kalau mereka amalkan nasihat pengajaran, meliputi suruh dan tegah, yang telah diberikan kepada mereka, tentulah yang demikian itu lebih baik bagi mereka dan lebih meneguhkan iman mereka. Dan setelah mereka berkeadaan demikian, tentulah kami akan berikan kepada mereka dari sisi kami pahala balasan yang amat besar. Dan tentulah kami pimpin mereka ke jalan yang lurus. Dan sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul-Nya, maka mereka akan ditempatkan di syurga, bersama-sama orang-orang yang telah dikurniakan nikmat oleh Allah kepada mereka, iaitu Nabi-Nabi dan orang-orang Siddiqin dan orang-orang yang syahid, serta orang-orang yang soleh dan amatlah eloknya mereka itu menjadi teman rakan kepada orang-orang yang taat. Yang demikian itu adalah limpah kurnia dari Allah dan cukuplah Allah yang Maha mengetahui akan balasan pahalanya. Wahai orang-orang yang beriman, bersedialah dan berjaga-jagalah, sebelum kamu menghadapi musuh, kemudian, bila dikehendaki, maralah ke medan perang, sepuak demi sepuak atau, jika perlu, maralah serentak beramai-ramai. Dan sesungguhnya ada di antara kamu, orang-orang yang sengaja memberat-beratkan dirinya, juga orang lain, daripada turut mara ke medan perang. Kemudian kalau kamu ditimpa kemalangan, tercedera atau terbunuh, dia berkata, sesungguhnya Allah telah mengurniakan nikmat kepadaku, kerana aku tidak turut berperang bersama-sama mereka. Dan demi sesungguhnya kalau kamu beroleh limpah kurnia, kemenangan, dari Allah, sudah tentu dia mengatakan, dengan sesalnya, seolah-olah tidak ada hubungan kasih mesra antara kamu dengannya, alangkah baiknya kalau aku turut serta bersama-sama mereka, supaya aku juga beroleh kemenangan yang amat besar. Oleh itu, orang-orang yang beriman, yang mengutamakan kebahagiaan akhirat daripada kesenangan kehidupan dunia, hendaklah mereka berperang pada jalan Allah, untuk membela Islam, dan sesiapa yang berperang pada jalan Allah lalu dia mati, gugur syahid, atau beroleh kemenangan, maka kami akan memberi kepadanya pahala yang besar. Dan apakah yang menghalang kamu, maka kamu tidak mahu berperang pada jalan Allah, untuk menegakkan agama Islam dan untuk menyelamatkan orang-orang yang tertindas dari kaum lelaki, perempuan dan kanak-kanak, iaitu mereka yang selalu berdoa dengan berkata, Wahai Tuhan kami, keluarkanlah kami dari negeri Mekah ini, yang penduduknya kaum kafir musyrik, yang zalim dan jadikanlah bagi kami dari pihakmu seorang pemimpin yang mengawal keselamatan agama kami, dan jadikanlah bagi kami dari pihakmu seorang pemimpin yang membela kami, dari ancaman musuh. Orang-orang yang beriman, berperang pada jalan Allah dan orang-orang yang kafir pula berperang pada jalan tagut syaitan. Oleh sebab itu, perangilah kamu akan pengikut-pengikut syaitan itu, kerana sesungguhnya tipu daya syaitan itu adalah lemah. Tidakkah engkau hairan melihat, wahai Muhammad peace be upon him, akan orang-orang yang pernah dikatakan kepada mereka, tahanlah tangan kamu, daripada bertindak melancarkan perang yang belum diizinkan, dan dirikanlah sembahyang serta berikanlah zakat. Mereka meminta juga hendak berperang, kemudian apabila mereka diperintahkan berperang, tiba-tiba sepuak di antara mereka merasa gerun kepada manusia sama seperti mereka merasa gerun kepada azab Allah atau lebih gerun lagi. Lalu mereka merayu kepada Allah dengan berkata, Wahai Tuhan kami, mengapa engkau wajibkan kami berperang pada saat ini? Mengapa engkau tidak biarkan kami hingga ke tempoh yang singkat, iaitu akhir hayat kami? Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him,
Harta benda yang menjadi kesenangan di dunia ini adalah sedikit sahaja, dan akhirnya akan lenyap, dan balasan hari akhirat itu lebih baik lagi bagi orang-orang yang bertakwa, kerana ia lebih mewah dan kekal selama-lamanya, dan kamu pula tidak akan dianiaya sedikit pun. Di mana jua kamu berada, maut akan mendapatkan kamu, bila sampai ajal, sekalipun kamu berada dalam benteng-benteng yang tinggi lagi kukuh dan kalau mereka beroleh kebaikan, kemewahan hidup, mereka berkata, ini adalah dari sisi Allah dan kalau pula mereka ditimpa bencana, mereka berkata, ini adalah dari sesuatu nahas yang ada padamu. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, semuanya itu, kebaikan dan bencana adalah berpunca dari sisi Allah. Maka apakah yang menyebabkan kaum itu hampir-hampir tidak memahami perkataan, nasihat dan pengajaran? Apa jua kebaikan, nikmat kesenangan, yang engkau dapati maka ia adalah dari Allah dan apa jua bencana yang menimpamu maka ia adalah dari kesalahan dirimu sendiri dan kami telah mengutus engkau, wahai Muhammad peace be upon him, kepada seluruh umat manusia sebagai seorang rasul yang membawa rahmat, dan cukuplah Allah menjadi saksi yang membuktikan kebenaran hakikat ini. Sesiapa yang taat kepada Rasulullah, maka sesungguhnya dia telah taat kepada Allah dan sesiapa yang berpaling ingkar, maka janganlah engkau berdukacita wahai Muhammad peace be upon him, kerana kami tidak mengutusmu untuk menjadi pengawal yang memelihara mereka dari melakukan kesalahan. Dan mereka, golongan munafik, berkata, kami taat, kemudian apabila mereka keluar dari majlismu, segolongan dari mereka memutuskan pada malam hari satu rancangan yang lain daripada pengakuan taat, yang mereka katakan kepadamu. Sedang Allah perintahkan malaikat menulis apa yang mereka rancangkan itu, maka berpalinglah, wahai Muhammad peace be upon him, daripada mereka, janganlah dihiraukan apa yang mereka rancangkan, serta berserahlah kepada Allah, kerana cukuplah Allah menjadi pembela, yang memeliharamu dari angkara mereka. Patutkah mereka bersikap demikian, tidak mahu memikirkan isi Al-Quran? Kalaulah Al-Quran itu, datangnya, bukan dari sisi Allah, nescaya mereka akan dapati perselisihan yang banyak di dalamnya. Dan apabila datang kepada mereka sesuatu berita mengenai keamanan atau kecemasan, mereka terus menghebahkannya, padahal kalau mereka kembalikan sahaja hal itu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, orang-orang yang berkuasa, di antara mereka, tentulah hal itu dapat diketahui oleh orang-orang yang layak mengambil keputusan mengenainya di antara mereka dan jika tidaklah kerana limpah kurnia Allah dan belas kasihannya kepada kamu, tentulah kamu terbabas menurut syaitan kecuali sedikit sahaja, iaitu orang-orang yang teguh imannya dan luas ilmunya di antara kamu. Oleh itu, berperanglah wahai Muhammad peace be upon him pada jalan Allah untuk membela Islam dari pencerobohan musuh. Engkau tidak diberati selain daripada kewajipanmu sendiri dan berilah perangsang kepada orang-orang yang beriman, supaya turut berjuang dengan gagah berani. Mudah-mudahan Allah menahan bahaya serangan orang-orang yang kafir itu dan ingatlah, Allah amatlah besar kekuatannya dan amatlah berat azab siksanya. Sesiapa yang memberikan syafaat yang baik nescaya dia akan memperoleh bahagian pahala daripadanya dan sesiapa yang memberikan syafaat yang buruk nescaya dia akan mendapat bahagian dosa daripadanya dan ingatlah Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dan apabila kamu diberikan penghormatan dengan sesuatu ucapan hormat, seperti memberi salam, maka balaslah penghormatan itu dengan yang lebih baik daripadanya, atau balaslah dia, dengan cara yang sama. Sesungguhnya Allah sentiasa menghitung tiap-tiap sesuatu. Allah, tiada Tuhan, yang berhak disembah, melainkan Dia.
Sesungguhnya dia akan menghimpunkan kamu pada hari kiamat, hari yang tidak ada syak padanya, dan siapakah pula yang lebih benar perkataannya daripada Allah? Maka apakah yang menyebabkan kamu berpecah menjadi dua golongan terhadap kaum munafik itu, padahal Allah telah menjerumuskan mereka ke dalam kekufuran, disebabkan apa yang telah mereka usahakan? Adakah kamu pula hendak memberi petunjuk kepada orang-orang yang telah disesatkan oleh Allah? Padahal sesiapa yang telah disesatkan oleh Allah, maka engkau tidak sekali-kali akan mendapat jalan untuk menyelamatkannya. Mereka suka kalau kamu pula menjadi kafir sebagaimana mereka telah menjadi kafir, maka dengan yang demikian, menjadilah kamu sama seperti mereka. Oleh itu janganlah kamu mengambil seorang pun di antara mereka menjadi teman rapat kamu, sehingga mereka berhijrah pada jalan Allah untuk menegakkan Islam. Kemudian kalau mereka sengaja berpaling ingkar, maka tawanlah mereka dan bunuhlah mereka di mana sahaja kamu menemuinya, dan jangan sekali-kali kamu mengambil seorang pun di antara mereka menjadi teman rapat atau penolong. Kecuali orang-orang yang pergi, meminta perlindungan kepada suatu kaum yang ada ikatan perjanjian setia antara kamu dengan mereka, atau orang-orang yang datang kepada kamu sedang hati mereka merasa berat hendak memerangi kamu atau memerangi kaumnya, dan jika Allah menghendaki, nescaya Dia menjadikan mereka berkuasa melawan kamu, kemudian tentulah mereka memerangi kamu. Dalam pada itu, jika mereka membiarkan kamu, dengan tidak mengancam atau mengganggu, serta mereka tidak memerangi kamu dan mereka menawarkan perdamaian kepada kamu, maka Allah tidak menjadikan bagi kamu sesuatu jalan yang membolehkan kamu memerangi atau menawan mereka. Kamu juga akan dapati golongan-golongan yang lain, yang pura-pura Islam supaya mereka beroleh aman dari pihak kamu, dan sebaliknya mereka melahirkan kekufurannya, supaya mereka beroleh aman dari pihak kaumnya, yang masih kafir. Tiap-tiap kali mereka diajak kepada fitnah pencerobohan, mereka segera terjerumus ke dalamnya. Oleh itu, jika mereka tidak membiarkan kamu, dan terus mengganggu atau berpihak kepada musuh, dan tidak pula menawarkan perdamaian kepada kamu, dan juga tidak menahan tangan mereka daripada memerangi kamu, maka hendaklah kamu bertindak menawan mereka dan membunuh mereka di mana sahaja kamu menemuinya, kerana merekalah orang-orang yang kami jadikan bagi kamu alasan yang terang nyata untuk bertindak terhadapnya. Dan tidak harus sama sekali bagi seseorang mukmin membunuh seorang mukmin yang lain, kecuali dengan tidak sengaja, dan sesiapa yang membunuh seorang mukmin dengan tidak sengaja, maka wajiblah dia membayar kafarah, dengan memerdekakan seorang hamba yang beriman serta membayar diat, denda ganti nyawa, yang diserahkan kepada ahlinya, keluarga si mati, kecuali jika mereka sedekahkan, memaafkannya. Tetapi jika dia, yang terbunuh dengan tidak sengaja, dari kaum kafir, yang memusuhi kamu, sedang dia sendiri beriman, maka, wajiblah si pembunuh membayar kafarah sahaja dengan, memerdekakan seorang hamba yang beriman, dan jika dia, orang yang terbunuh dengan tidak sengaja itu, dari kaum kafir, yang ada ikatan perjanjian setia di antara kamu dengan mereka, maka wajiblah membayar diat, denda ganti nyawa kepada keluarganya serta memerdekakan seorang hamba yang beriman. Dalam pada itu, sesiapa yang tidak dapat mencari hamba yang akan dimerdekakannya, maka hendaklah dia berpuasa 2 bulan berturut-turut. Hukum yang tersebut datangnya dari Allah untuk menerima taubat, membersihkan diri kamu, dan ingatlah, Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Dan sesiapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya ialah neraka Jahanam, kekal dia di dalamnya, dan Allah murka kepadanya dan melakanatkannya serta menyediakan baginya azab seksa yang besar.
Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu pergi berperang pada jalan Allah untuk membela Islam, maka hendaklah kamu menyelidik apa jua perkara dengan sebaik-baiknya, dan janganlah kamu terburu-buru mengatakan kepada orang yang menunjukkan kepada kamu sikap damai, dengan memberi salam atau mengucap dua kalimah syahadat, engkau bukan orang yang beriman, lalu kamu membunuhnya, dengan tujuan hendak mendapat harta bendanya yang merupakan harta benda kehidupan dunia, yang tidak kekal. Janganlah kamu gelap mata kepada daki dunia itu, kerana di sisi Allah ada disediakan limpah kurnia yang banyak. Demikianlah juga keadaan kamu dahulu, dapat diketahui oleh orang lain akan keislaman kamu dengan memberi salam atau mengucap kalimah syahadat, lalu Allah mengurniakan nikmatnya kepada kamu. Oleh itu selidikilah apa-apa jua lebih dahulu dan janganlah bertindak dengan terburu-buru. Sesungguhnya Allah sentiasa memerhati dengan mendalam akan segala yang kamu lakukan. Tidaklah sama keadaan orang-orang yang duduk, tidak turut berperang, dari kalangan orang-orang yang beriman selain daripada orang-orang yang ada keuzuran dengan orang-orang yang berjihad, berjuang pada jalan Allah untuk membela Islam dengan harta dan jiwanya. Allah melebihkan orang-orang yang berjuang dengan harta benda dan jiwa mereka atas orang-orang yang tinggal duduk, tidak turut berperang kerana uzur, dengan kelebihan satu darjat dan tiap-tiap satu dari dua golongan itu. Allah menjanjikan dengan balasan yang baik, syurga, dan Allah melebihkan orang-orang yang berjuang atas orang-orang yang tinggal duduk, tidak turut berperang dan tidak ada sesuatu uzur, dengan pahala yang amat besar. Iaitu beberapa darjat kelebihan daripadanya dan keampunan serta rahmat belas kasihan dan ingatlah, adalah Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Sesungguhnya orang-orang yang diambil nyawanya oleh malaikat semasa mereka sedang menganiaya diri sendiri, kerana enggan berhijrah untuk membela Islam dan rela ditindas oleh kaum kafir musyrik, mereka ditanya oleh malaikat dengan berkata, apakah yang kamu telah lakukan mengenai agama kamu? Mereka menjawab, kami dahulu adalah orang-orang yang tertindas di bumi. Malaikat bertanya lagi, tidakkah bumi Allah itu luas, yang membolehkan kamu berhijrah dengan bebas padanya? Maka orang-orang yang sedemikian itu keadaannya, tempat akhir mereka ialah neraka Jahanam dan neraka Jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Kecuali orang-orang yang lemah, lagi uzur, dari kaum lelaki dan perempuan serta kanak-kanak, yang tidak berdaya upaya mencari helah untuk melepaskan diri, dan tidak pula mengetahui sesuatu jalan untuk berhijrah. Maka mereka, yang demikian sifatnya, mudah-mudahan Allah maafkan mereka dan ingatlah, Allah Maha Pemaaf, lagi Maha Pengampun. Dan sesiapa yang berhijrah pada jalan Allah untuk membela dan menegakkan Islam, nescaya dia akan dapati di muka bumi ini tempat berhijrah yang banyak dan rezeki yang makmur, dan sesiapa yang keluar dari rumahnya dengan tujuan berhijrah kepada Allah dan Rasul-Nya, kemudian dia mati dalam perjalanan, maka sesungguhnya telah tetap pahala hijrahnya di sisi Allah dan ingatlah, Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dan apabila kamu musafir di muka bumi, maka kamu tidaklah berdosa mengkasarkan, memendekkan sembahyang jika kamu takut diserang oleh orang-orang kafir. Sesungguhnya orang-orang kafir itu adalah musuh yang amat nyata bagi kamu. Dan apabila engkau, wahai Muhammad peace be upon him, berada dalam kalangan mereka, semasa perang, lalu engkau mendirikan sembahyang dengan menjadi imam mereka, maka hendaklah sepuak dari mereka berdiri, mengerjakan sembahyang, bersama-samamu dan hendaklah mereka menyandang senjata masing-masing, kemudian apabila mereka telah sujud, maka hendaklah mereka berundur ke belakang, untuk menjaga serbuan musuh, dan hendaklah datang pula puak yang lain,
Yang kedua, yang belum sembahyang, kerana menjaga serbuan musuh, maka hendaklah mereka bersembahyang, berjamaah, bersama-samamu, dan hendaklah mereka mengambil langkah berjaga-jaga serta menyandang senjata masing-masing. Orang-orang kafir memang suka kalau kamu cuai lalai akan senjata dan harta benda kamu, supaya dengan jalan itu mereka dapat menyerbu kamu beramai-ramai dengan serentak dan tidaklah kamu berdosa meletakkan senjata masing-masing, jika kamu dihalangi sesuatu yang menyusahkan disebabkan hujan atau kamu sakit. Dan hendaklah kamu mengambil langkah berjaga-jaga. Sesungguhnya Allah telah menyediakan bagi orang-orang kafir itu azab seksa yang amat menghina. Kemudian apabila kamu telah selesai mengerjakan sembahyang, maka hendaklah kamu menyebut dan mengingati Allah semasa kamu berdiri atau duduk dan semasa kamu berbaring. Kemudian apabila kamu telah merasa tenteram, berada dalam keadaan aman, maka dirikanlah sembahyang itu, dengan sempurna sebagaimana biasa. Sesungguhnya sembahyang itu adalah satu ketetapan yang diwajibkan atas orang-orang yang beriman, yang tertentu waktunya. Dan janganlah kamu lemah, hilang semangat, dalam memburu musuh yang menceroboh itu, kerana kalau kamu menderita sakit, luka atau mati, maka sesungguhnya mereka pun menderita sakitnya seperti penderitaan kamu, sedang kamu mengharapkan dari Allah apa yang mereka tidak harapkan, iaitu balasan yang baik pada hari akhirat kelak, dan ingatlah, Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Sesungguhnya kami menurunkan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, kitab Al-Quran, dengan membawa kebenaran, supaya engkau menghukum di antara manusia menurut apa yang Allah telah tunjukkan kepadamu, melalui wahyunya, dan janganlah engkau menjadi pembela bagi orang-orang yang ianat. Dan hendaklah engkau memohon ampun kepada Allah, kerana sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dan janganlah engkau berbahas untuk membela orang-orang yang mengkhianati diri mereka sendiri. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang selalu melakukan ianat, lagi sentiasa berdosa. Mereka menyembunyikan kejahatan mereka daripada manusia, dalam pada itu mereka tidak menyembunyikan kejahatan mereka daripada Allah. Padahal Allah ada bersama-sama mereka ketika mereka merancangkan pada malam hari kata-kata yang tidak diredhai oleh Allah, dan ingatlah, Allah sentiasa meliputi pengetahuannya akan apa yang mereka lakukan. Sedarlah, kamu ini adalah orang-orang yang telah menyimpang dari kebenaran, kamu telah berhujah membela mereka yang bersalah dalam kehidupan dunia ini, maka siapakah yang akan berhujah kepada Allah untuk membela mereka itu pada hari kiamat kelak? Atau siapakah yang akan menjadi pelindung mereka dari azab seksa yang disediakan oleh Allah? Dan sesiapa yang melakukan kejahatan atau menganiaya dirinya sendiri, dengan melakukan maksiat, kemudian dia memohon ampun kepada Allah, nescaya dia akan mendapati Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dan sesiapa yang mengerjakan sesuatu dosa maka sesungguhnya dia hanya mengerjakannya untuk menjadi bala bencana yang menimpa dirinya sendiri, dan ingatlah, Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Dan sesiapa yang melakukan suatu kesalahan atau suatu dosa, kemudian dia menuduhnya kepada orang yang tidak bersalah, maka sesungguhnya dia telah memikul kesalahan berbuat dusta dan melakukan dosa yang amat nyata. Dan kalaulah tidak kerana limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, nescaya berhasillah cita-cita segolongan dari mereka yang bertujuan hendak menyesatkanmu, padahal mereka tidak akan menyesatkan melainkan dirinya sendiri, dan juga mereka tidak akan dapat mendatangkan mudarat kepadamu sedikit pun, dan selain itu,
Allah telah menurunkan kepadamu kitab Al-Quran, serta hikmah pengetahuan yang mendalam dan telah mengajarkanmu apa yang engkau tidak mengetahuinya dan adalah kurnia Allah yang dilimpahkannya kepadamu amatlah besar. Tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisik-bisikan mereka kecuali bisik-bisikan orang yang menyuruh bersedekah atau berbuat kebaikan atau mendamaikan di antara manusia dan sesiapa yang berbuat demikian dengan maksud mencari keredaan Allah, tentulah kami akan memberi kepadanya pahala yang amat besar. Dan sesiapa yang menentang ajaran Rasulullah sesudah terang nyata kepadanya kebenaran petunjuk yang dibawanya, dan dia pula mengikut jalan yang lain dari jalan orang-orang yang beriman, kami akan memberikannya kuasa untuk melakukan kesesatan yang dipilihnya dan pada hari akhirat kelak kami akan memasukkannya ke dalam neraka Jahanam dan neraka Jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa orang yang mempersekutukannya dengan sesuatu apa jua, dan akan mengampunkan yang lain daripada kesalahan syirik itu bagi sesiapa yang dikehendakinya menurut peraturan hukum-hukumnya, dan sesiapa yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu apa jua, maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Apa yang mereka sembah yang lain dari Allah itu, hanyalah berhala-berhala, makhluk-makhluk yang lemah, dan mereka, dengan yang demikian, tidak menyembah melainkan syaitan yang derhaka, yang telah dilaknat oleh Allah dan yang telah mengatakan, demi sesungguhnya, aku akan mengambil dari kalangan hamba-hambamu, bahagian yang tertentu, untuk menjadi pengikutku. Dan demi sesungguhnya, aku akan menyesatkan mereka dari kebenaran, dan demi sesungguhnya aku akan memperdayakan mereka dengan angan-angan kosong dan demi sesungguhnya aku akan menyuruh mereka mencacatkan binatang-binatang ternak, lalu mereka membelah telinga binatang-binatang itu dan aku akan menyuruh mereka mengubah ciptaan Allah dan ingatlah, sesiapa yang mengambil syaitan menjadi pemimpin yang ditaati selain dari Allah, maka sesungguhnya rugi dia dengan kerugian yang terang nyata. Syaitan sentiasa menjanjikan mereka dengan janji-janji indah, serta memperdayakan mereka dengan angan-angan kosong dan apa yang dijanjikan oleh syaitan itu tidak lain hanyalah tipu daya semata-mata. Mereka itu, tempat akhirnya ialah neraka Jahanam dan mereka pula tidak akan dapat melarikan diri daripadanya. Dan orang-orang yang beriman serta beramal soleh, kami akan masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya, sebagai janji Allah yang benar dan siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah. Balasan yang baik yang dijanjikan oleh Allah itu, tidak akan didapati hanya dengan angan-angan kamu semata-mata dan tidak pula dengan angan-angan ahli kitab, Yahudi dan Nasrani. Sesiapa yang melakukan kejahatan, dia akan dibalas dengan kejahatan itu dan dia pula tidak akan mendapat selain dari Allah seorang pun yang akan melindunginya dan tidak ada juga yang dapat menolongnya. Dan sesiapa yang mengerjakan amal soleh, dari lelaki atau perempuan, sedang dia beriman, maka mereka itu akan masuk syurga dan mereka pula tidak akan dianiaya, atau dikurangkan balasannya, sedikit pun. Dan tidak ada yang lebih baik agamanya daripada orang yang menyerahkan dirinya kepada Allah, dengan ikhlas, sedang dia berusaha mengerjakan kebaikan dan ia pula mengikut agama Nabi Ibrahim yang lurus, yang tetap di atas dasar tauhid, dan kerana itulah, Allah menjadikan Nabi Ibrahim kesayangannya. Dan bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan yang ada di bumi dan Allah sentiasa meliputi pengetahuannya dan kekuasaannya akan tiap-tiap sesuatu. Dan mereka meminta fatwa kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, mengenai hak dan kewajipan kaum perempuan.
Katakanlah olehmu, Allah akan memberi keterangan, fatwa kepada kamu mengenai mereka dan juga ada difatwakan dalam apa yang selalu dibacakan kepada kamu dalam kitab Al-Quran ini mengenai perempuan-perempuan yatim yang kamu tidak memberi kepadanya apa yang telah ditetapkan menjadi hak mereka dan yang kamu suka berkahwin dengan mereka dan juga mengenai anak-anak yang lemah, yang masih kecil lagi, dan kamu juga diwajibkan supaya menguruskan hak dan keperluan anak-anak yatim dengan adil dan ingatlah, apa jua kebaikan yang kamu lakukan kepada mereka, maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahuinya. Dan jika seorang perempuan bimbang akan timbul dari suaminya, nusyuz kebencian, atau tidak melayaninya, maka tiadalah salah bagi mereka, suami isteri, membuat perdamaian di antara mereka berdua, secara yang sebaik-baiknya, kerana perdamaian itu lebih baik bagi mereka daripada bercerai-berai, sedang sifat bakhil kedekut, tidak suka memberi atau bertolak ansur itu memang tabiat semula jadi yang ada pada manusia dan jika kamu berlaku baik dalam pergaulan, dan mencegah diri daripada melakukan kezaliman, maka sesungguhnya Allah Maha mendalam pengetahuannya akan apa yang kamu lakukan. Dan kamu tidak akan dapat berlaku adil di antara isteri-isteri kamu sekalipun kamu bersungguh-sungguh hendak melakukannya, oleh itu janganlah kamu cenderung dengan melampau berat sebelah kepada isteri yang kamu sayangi, sehingga kamu biarkan isteri yang lain seperti benda yang tergantung di awan-awan, dan jika kamu memperbaiki keadaan yang pincang itu, dan memelihara diri daripada perbuatan yang zalim, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dan jika keduanya bercerai, maka Allah akan cukupkan keperluan masing-masing dari limpah kurnianya dan ingatlah, Allah Maha luas limpah kurnianya, lagi Maha bijaksana. Dan bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan yang ada di bumi dan demi sesungguhnya, kami telah perintahkan orang-orang yang diberi kitab dahulu daripada kamu dan juga perintahkan kamu, iaitu hendaklah bertakwa kepada Allah dan jika kamu kufur ingkar, maka ketahuilah, sesungguhnya Allah jualah yang memiliki segala yang ada di langit dan yang ada di bumi dan ingatlah, adalah Allah Maha Kaya, lagi Maha Terpuji. Dan bagi Allah jualah apa yang ada di langit dan yang ada di bumi dan cukuplah Allah sebagai pengawal yang mentadbirkan dan menguasai segala-galanya. Jika Allah menghendaki, nescaya Dia musnahkan kamu wahai umat manusia dan Ia datangkan gantinya dengan umat-umat yang lain dan adalah Allah Maha Kuasa melakukan yang demikian itu. Sesiapa yang mahukan pahala, balasan, dunia sahaja, maka rugilah ia, kerana di sisi Allah disediakan pahala, balasan, dunia dan akhirat dan ingatlah, Allah sentiasa mendengar, lagi sentiasa melihat. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu menjadi orang-orang yang sentiasa menegakkan keadilan, lagi menjadi saksi yang menerangkan kebenaran kerana Allah, sekalipun terhadap diri kamu sendiri atau ibu bapa dan kaum kerabat kamu. Kalaulah orang yang didakwa itu kaya atau miskin, maka janganlah kamu terhalang daripada menjadi saksi yang memperkatakan kebenaran disebabkan kamu bertimbang rasa, kerana Allah lebih bertimbang rasa kepada keduanya. Oleh itu, janganlah kamu turutkan hawa nafsu supaya kamu tidak menyeleweng dari keadilan. Dan jika kamu memutarbalikkan keterangan ataupun enggan daripada menjadi saksi, maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan. Wahai orang-orang yang beriman, tetapkanlah iman kamu kepada Allah dan Rasul-Nya, dan kepada kitab Al-Quran yang telah diturunkan kepada Rasul-Nya, Muhammad peace be upon him SAW, dan juga kepada kitab-kitab suci yang telah diturunkan dahulu daripada itu dan sesiapa yang kufur ingkar kepada Allah dan malaikat-malaikatnya, dan kitab-kitabnya dan Rasul-Rasul-Nya dan juga hari akhirat, maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh.
Sesungguhnya orang-orang yang beriman, kemudian mereka kafir, kemudian mereka beriman semula, kemudian mereka kafir sekali lagi, kemudian mereka bertambah-tambah lagi dengan kekufuran, Allah tidak sekali-kali akan memberi ampun kepada mereka, dan tidak akan memberi petunjuk hidayat kepada mereka ke jalan yang benar. Sampaikanlah khabar berita kepada orang-orang munafik, bahawa sesungguhnya disediakan untuk mereka azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Iaitu, orang-orang yang mengambil orang-orang kafir menjadi teman rapat dengan meninggalkan orang-orang yang beriman. Tidaklah patut mereka, orang-orang munafik, mencari kekuatan dan kemuliaan di sisi orang-orang kafir itu, kerana sesungguhnya kekuatan dan kemuliaan itu semuanya ialah milik Allah, diberikannya kepada sesiapa yang dikehendakinya. Dan sesungguhnya Allah telah pun menurunkan kepada kamu perintahnya, di dalam kitab Al-Quran, iaitu, apabila kamu mendengar ayat-ayat keterangan Allah diingkari dan diejek-ejek oleh kaum kafir dan munafik, maka janganlah kamu duduk, bergaul, dengan mereka sehingga mereka masuk kepada memperkatakan soal yang lain, kerana sesungguhnya, jika kamu melakukan yang demikian, tentulah kamu sama seperti mereka. Sesungguhnya Allah akan menghimpunkan sekalian orang munafik dan orang kafir di dalam neraka Jahannam. Mereka yang munafik itu ialah orang-orang yang sentiasa menunggu-nunggu berlakunya sesuatu kepada kamu, maka kalau kamu mendapat kemenangan dari Allah dalam sesuatu peperangan, berkatalah mereka kepada kamu, bukankah kami turut berjuang bersama-sama kamu? Oleh itu kami juga berhak menerima bahagian dari harta rampasan perang, dan jika orang-orang kafir pula mendapat bahagian yang menguntungkan dalam peperangan, berkatalah mereka kepada orang-orang kafir itu, bukankah kami turut membantu kamu dan mempertahankan kamu dari serang balas orang-orang yang beriman, dengan mendedahkan rahsia perpaduannya? Maka Allah akan menghakimi di antara kamu semua pada hari kiamat dan Allah tidak sekali-kali akan memberi jalan kepada orang-orang kafir untuk membinasakan orang-orang yang beriman. Sesungguhnya orang-orang munafik itu melakukan tipu daya terhadap agama Allah, dengan perbuatan pura-pura beriman sedang mereka kafir pada batinnya, dan Allah pula tetap membalas tipu daya mereka, dengan membiarkan mereka dalam keadaan munafik. Mereka pula apabila berdiri hendak sembahyang, mereka berdiri dengan malas. Mereka hanya bertujuan riak memperlihatkan sembahyangnya kepada manusia, supaya disangka bahawa mereka orang yang beriman, dan mereka pula tidak mengingati Allah dengan mengerjakan sembahyang, melainkan sedikit sekali, jarang-jarang. Mereka berkeadaan muzabzab, tidak mempunyai pendirian yang tetap antara iman dan kufur itu, mereka tidak berpihak terus kepada golongan kafir, dan tidak pula berpihak kepada golongan yang beriman, dan sesiapa yang disesatkan oleh Allah, maka engkau, wahai Muhammad peace be upon him, tidak sekali-kali akan mendapat jalan untuk menyelamatkannya. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang kafir menjadi teman rapat dengan meninggalkan orang-orang yang beriman. Adakah kamu hendak mengadakan alasan yang terang nyata bagi Allah untuk menyeksa kamu? Sesungguhnya orang-orang munafik itu ditempatkan pada tingkatan yang terkebawah sekali dari lapisan-lapisan dalam neraka dan engkau tidak sekali-kali akan mendapat sesiapa pun yang boleh menolong mereka. Kecuali orang-orang yang bertaubat dari perbuatan munafik itu, dan memperbaiki amalan mereka yang salah, dan mereka pula berpegang teguh kepada agama Allah, serta mengerjakan agama mereka dengan ikhlas kerana Allah, maka mereka yang demikian itu ditempatkan bersama-sama orang-orang yang beriman, di dalam syurga, dan Allah akan memberikan orang-orang yang beriman itu pahala yang amat besar. Apa gunanya Allah menyeksa kamu sekiranya kamu bersyukur akan nikmatnya, serta kamu beriman kepadanya?
Dan ingatlah, Allah sentiasa membalas dengan sebaik-baiknya akan orang-orang yang bersyukur kepadanya, lagi Maha mengetahui akan hal keadaan mereka. Allah tidak suka kepada perkataan-perkataan buruk yang dikatakan dengan berterus terang untuk mendedahkan kejahatan orang, kecuali oleh orang yang dianiayakan. Dan ingatlah, Allah sentiasa mendengar, lagi Maha mengetahui. Jika kamu melahirkan sesuatu kebaikan atau menyembunyikannya atau kamu memaafkan kesalahan yang dilakukan terhadap kamu, maka sesungguhnya Allah adalah Maha Pemaaf lagi Maha Kuasa. Sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar kepada Allah dan Rasul-Rasulnya, dan orang-orang yang hendak membeza-bezakan iman mereka di antara Allah dan Rasul-Rasulnya dan orang-orang yang berkata, kami beriman kepada setengah Rasul-Rasul itu dan kufur ingkar kepada setengahnya yang lain, serta bertujuan hendak mengambil jalan lain antara iman dan kufur itu. Mereka itulah orang-orang yang kafir dengan sebenar-benarnya dan kami telah menyediakan bagi orang-orang kafir itu azab seksa yang menghina. Dan orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Rasulnya dan mereka pula tidak membeza-bezakan imannya terhadap seseorang pun di antara Rasul-Rasul itu, maka mereka yang demikian, Allah akan memberi mereka pahala mereka dan ingatlah, adalah Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Ahli kitab kaum Yahudi meminta kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, supaya engkau menurunkan kepada mereka sebuah kitab dari langit. Janganlah engkau merasa pelik, kerana sesungguhnya mereka telah meminta kepada Nabi Musa lebih besar dari itu. Mereka berkata, wahai Musa, perlihatkanlah Allah kepada kami dengan nyata, supaya kami dapat melihatnya dan percaya kepadanya. Lalu mereka disambar oleh petir dengan sebab kezaliman mereka, menderhaka kepada Allah, kemudian mereka pula menyembah patung anak lembu sesudah datang kepada mereka keterangan-keterangan, mukjizat, lalu kami maafkan mereka dari perbuatan yang sedemikian itu, ketika mereka bertaubat, dan kami telah memberi kepada Nabi Musa kekuasaan yang nyata, untuk mengalahkan kaum yang kafir itu. Dan kami telah mengangkat gunung Tursina ke atas mereka disebabkan mereka ingkar akan perjanjian setia mereka, mematuhi hukum-hukum Taurat, dan kami perintahkan mereka, masuklah kamu melalui pintu negeri itu dengan merendah diri dan kami juga perintahkan mereka, janganlah kamu melanggar perintah larangan yang ditentukan pada hari Sabtu dan kami telah mengambil daripada mereka perjanjian setia yang teguh, yang mewajibkan mereka mengerjakan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya. Maka kami laknatkan mereka, dengan sebab mereka mencabuli perjanjian setia mereka dan mereka kufur ingkar akan ayat-ayat keterangan Allah dan mereka pula membunuh nabi-nabi dengan tiada sesuatu alasan yang benar dan mereka juga mengatakan, hati kami tertutup, tidak dapat menerima ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad peace be upon him. Sebenarnya hati mereka tidak tertutup, bahkan Allah telah memeteraikan hati mereka disebabkan kekufuran mereka. Oleh itu mereka tidak beriman kecuali sedikit sahaja di antaranya. Demikian juga kami laknatkan mereka, dengan sebab kekufuran mereka dan tuduhan mereka terhadap Maryam, dengan tuduhan yang amat dustanya. Dan juga, disebabkan, dakwaan mereka dengan mengatakan, sesungguhnya kami telah membunuh Al-Masih Isa ibni Maryam, Rasul Allah. Padahal mereka tidak membunuhnya dan tidak memalangnya di kayu palang salib, tetapi diserupakan bagi mereka orang yang mereka bunuh itu seperti Nabi Isa, dan sesungguhnya orang-orang yang telah berselisih faham mengenai Nabi Isa, sebenarnya mereka berada dalam keadaan syak, ragu-ragu, tentang menentukan pembunuhannya. Tiada sesuatu pengetahuan pun bagi mereka mengenainya selain daripada mengikut sangkaan semata-mata dan mereka tidak membunuhnya dengan yakin.
Bahkan Allah telah mengangkat Nabi Isa kepadanya dan adalah Allah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Dan tidak ada seorang pun dari kalangan ahli kitab melainkan dia akan beriman kepada Nabi Isa sebelum matinya dan pada hari kiamat kelak Nabi Isa akan menjadi saksi terhadap mereka. Maka disebabkan kezaliman yang amat besar dari perbuatan orang-orang Yahudi, kami haramkan atas mereka makanan yang baik-baik yang pernah dihalalkan bagi mereka dan disebabkan mereka banyak menghalang manusia dari jalan Allah. Dan juga, disebabkan, mereka mengambil riba padahal mereka telah dilarang melakukannya, dan disebabkan, mereka memakan harta orang dengan jalan yang salah, tipu, judi dan sebagainya, dan ingatlah. Kami telah menyediakan bagi orang-orang yang kafir di antara mereka, azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Tetapi orang-orang yang teguh serta mendalam ilmu pengetahuannya di antara mereka dan orang-orang yang beriman, sekaliannya beriman dengan apa yang telah diturunkan kepadamu, Al-Quran, dan kepada apa yang telah diturunkan dahulu daripadamu, khasnya orang-orang yang mendirikan sembahyang dan orang-orang yang menunaikan zakat, serta yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, mereka itulah yang kami akan berikan kepadanya pahala, balasan, yang amat besar. Sungguhnya kami telah memberikan wahyu kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, sebagaimana kami telah memberikan wahyu kepada Nabi Nuh dan Nabi-Nabi yang diutus kemudian daripadanya dan kami juga telah memberikan wahyu kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dan Nabi Ishak dan Nabi Ya'qub, serta Nabi-Nabi keturunannya dan Nabi Isa dan Nabi Ayub dan Nabi Yunus dan Nabi Harun dan Nabi Sulaiman, dan juga kami telah memberikan kepada Nabi Daud, kitab Zabur. Dan kami telah mengutuskan beberapa orang rasul yang telah kami ceritakan kepadamu dahulu sebelum ini dan rasul-rasul yang tidak kami ceritakan hal mereka kepadamu dan Allah telah berkata-kata kepada Nabi Musa dengan kata-kata, secara langsung, tidak ada perantaraan. Rasul-rasul yang kami telah utuskan itu semuanya pembawa khabar gembira kepada orang-orang yang beriman, dan pembawa amaran kepada orang-orang yang kafir dan yang berbuat maksiat, supaya tidak ada bagi manusia sesuatu hujah, atau sebarang alasan untuk berdalih pada hari kiamat kelak terhadap Allah sesudah mengutuskan rasul-rasul itu dan ingatlah, Allah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Orang-orang kafir itu tidak mahu mengakui apa yang telah diturunkan Allah kepadamu wahai Muhammad peace be upon him, tetapi Allah sentiasa menjadi saksi akan kebenaran Al-Quran yang telah diturunkannya kepadamu. Allah menurunkannya dengan ilmunya dan malaikat juga turut menjadi saksi dan cukuplah Allah menjadi saksi akan kebenaran Al-Quran ini. Sesungguhnya orang-orang yang kafir serta menghalang orang-orang lain dari jalan Allah, agama Islam, sebenarnya mereka telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Sesungguhnya orang-orang yang kafir serta berlaku zalim, Allah tidak sekali-kali akan mengampunkan mereka dan tidak akan menunjukkan jalan kepada mereka. Selain dari jalan neraka Jahannam, yang mereka akan kekal di dalamnya selama-lamanya, dan balasan yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Wahai sekalian umat manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul Allah, Muhammad peace be upon him SAW, dengan membawa kebenaran dari Tuhan kamu, maka berimanlah kamu kerana yang demikian itu amatlah baiknya bagi kamu dan jika kamu kufur ingkar, maka kekufuran kamu itu tidak mendatangkan kerugian apa-apa kepada Allah, kerana sesungguhnya bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan di bumi dan Allah sentiasa mengetahui lagi Maha Bijaksana. Wahai ahli kitab, Yahudi dan Nasrani,
Janganlah kamu melampaui batas dalam perkara agama kamu dan janganlah kamu mengatakan sesuatu terhadap Allah melainkan yang benar. Sesungguhnya Al-Masih Isa ibni Maryam itu hanya seorang pesuruh Allah dan kalimah Allah yang telah disampaikannya kepada Maryam dan dia juga tiupan roh daripadanya. Maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Rasulnya dan janganlah kamu mengatakan Tuhan itu tiga. Berhentilah daripada mengatakan yang demikian, supaya menjadi kebaikan bagi kamu. Hanyasanya Allah ialah Tuhan yang Maha Esa, Maha Suci Allah daripada mempunyai anak. Bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan yang ada di bumi dan cukuplah Allah menjadi pengawal yang mentadbirkan sekalian makhluknya. Nabi Isa, Al-Masih tidak sekali-kali enggan dan angkuh daripada menjadi hamba bagi Allah, demikian juga, sikap malaikat yang sentiasa berdamping dengan Allah, dan sesiapa yang enggan dan angkuh daripada beribadat, menyembah dan memperhambakan diri kepada Allah, serta dia berlaku sombong takbur, maka Allah akan menghimpunkan mereka semua kepadanya. Sesudah itu, orang-orang yang beriman beramal soleh, Allah akan menyempurnakan bagi mereka pahala, balasan mereka dan dia akan menambahkan lagi limpah kurnianya kepada mereka. Sebaliknya orang-orang yang enggan beribadat kepada Allah dan berlaku sombong takbur, maka Allah akan menyeksa mereka dengan azab seksa yang tidak terperi sakitnya dan mereka pula tidak akan memperoleh sesiapa pun yang lain dari Allah yang akan menjadi pelindung atau penolong bagi mereka. Wahai sekalian umat manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu bukti dari Tuhan kamu dan kami pula telah menurunkan kepada kamu Al-Quran sebagai nur cahaya yang menerangi segala apa jua yang membawa kejayaan di dunia ini dan kebahagiaan yang kekal di akhirat kelak. Oleh itu, orang-orang yang beriman kepada Allah dan berpegang teguh kepada ajaran Al-Quran ini, maka Allah akan memasukkan mereka ke dalam rahmat-Nya yang khas iaitu syurga, dan limpah kurnianya yang tidak terkira, dan Allah akan menunjukkan mereka ke jalan yang lurus, jalan agama Islam yang membawa kepadanya. Mereka orang-orang Islam umatmu, meminta fatwa kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him mengenai masalah kala'alah. Katakanlah, Allah memberi fatwa kepada kamu di dalam perkara kala'alah itu, iaitu jika seseorang mati yang tidak mempunyai anak dan dia mempunyai seorang saudara perempuan, maka bagi saudara perempuan itu 1/2 dari harta yang ditinggalkan oleh si mati dan dia pula, saudara lelaki itu, mewarisi semua harta saudara perempuannya, jika saudara perempuannya tidak mempunyai anak. Kalau pula saudara perempuannya itu 2 orang, maka keduanya mendapat 2/3 dari harta yang ditinggalkan oleh si mati dan sekiranya mereka, saudara-saudaranya itu, ramai, lelaki dan perempuan, maka bahagian seorang lelaki menyamai bahagian 2 orang perempuan. Allah menerangkan hukum ini kepada kamu supaya kamu tidak sesat dan ingatlah, Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu.